Inilah salah satu keunikan dan karakter pengendali Harimau Malaya Kim Pan-gon yang boleh dicontohi. Ciri-ciri sebagai seorang pemimpin dan jurulatih sebuah pasukan terselah dan mula menampakkan hasil. Buktinya Malaysia berjaya mengalahkan Turkmenistan yang berada di ranking yang lebih tinggi daripada Malaysia. Sebagai tanda ucapan terima kasih dan menghargai penyokong-penyokong yang hadir, Kim Pan-gon menyapa pemain-pemain ke-12 Harimau Malaya selepas tamat perlawanan antara Malaysia dan Turkmenistan dengan mengajak para pegawai menyertai barisan pemain untuk melakukan Viking Clap bersama penyokong diketuai Ultras Malaya. Tidak dinafikan pemain ke-12 Harimau Malaya adalah faktor penting yang menyumbang kepada kemenangan Harimau Malaya dalam setiap perlawanan. Sorakan pemain ke-12 Harimau Malaya yang tidak henti-henti sepanjang perlawanan berlangsung menaikkan semangat pemain Harimau Malaya sehinggalah tamat permainan 90 minit.